sangat, anda boleh gerakkan lidah sikit. Itu dia punya setting dia lah. So masuk lebih kurang 70mm dah ngam. Potong, habis cerita. So di cara saya dululah, masa saya ada satu reel je, masa zaman-zaman jahiliah saya, cara inilah saya buat untuk masukkan tali. Kalau rasa payah sangat, beli reel yang nombor 2 ke, reel murah-murah apa ke, ataupun beli line tensioner tu. Benda ni benda kreatif. Dulu memang tak ada duit ni pasal apa ada kita goreng kita pakai kan. Benda ni luar je kan, daripada kotak tu bajet, baik aku guna pakai kan. So kalau korang ada reel lebih, korang boleh guna, masukkan reel satu lagi dulu, lepas tu isikan kat sini. Ataupun nak guna mesin tu boleh. Ni cara aku lah. Alright guys, semoga berjaya. Okay?